banyak tak kisah apa asal dia AP. Ada, kita orang ada kawan yang case, dia kerja bank. So most boleh gaji dia like macam maximum pun 10k lah. Okay. Around that area ke. Dia punya side tu, dia punya side hustle tu, sebulan tu dah 6 figure tau. Wow. Wow, okay. Tapi dia still kerja bank. Nah, so kalau dia happy, macam ni, kalau kau happy, okay je. Sell your skill podcast with your hosts by Brian. Dalam kita nak menjual kita punya skill, tak semestinya kita punya skill itu merupakan satu skill yang besar ataupun pokok skill tu. Sebagai contoh, kalau awak ada skill memasak, mungkin awak boleh ambil skill satu cabang, iaitu membuat kek dan sebagainya. Boleh ke dengan method macam ni kita buat income yang banyak? Boleh. Buktinya, tetamu jemputan kita hari ini yang merupakan seorang yang mempromosikan ataupun menjual a segment, satu cabang daripada bisnes dan membuat, well, I hope and I know, jutaan ringgit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke episod yang ke-6 dalam The Sell Your Skill Podcast. Seperti biasa, podcast ini yang mana kita akan menjemput orang-orang yang actually menjual skill mereka dan menjana income, dan mungkin ada yang membina bisnes yang menghasilkan ratusan ribuan ringgit dan mungkin ada jutaan ribuan ringgit juga. Tetamu kita hari ini merupakan seorang yang sangat special, seorang yang sangat-sangat saya respect dan saya kenal masa saya pergi kepada satu event dekat KL. So, saya perkenalkan serba sedikit tentang kita punya tetamu jemputan hari ini. Nama beliau ialah Nasrikul Afiq. Beliau merupakan seorang doktor sebelum ini. Tempat tinggal beliau adalah di Semenyih. Dan pekerjaan beliau sekarang merupakan seorang funnel builder. Satu pekerjaan yang mungkin tak pernah ataupun jarang kita dengar. Dan best achievement dengan skill yang beliau berikan dekat saya, yang saya sendiri pun rasa terpegun bila saya baca, sebabnya semua orang macam kita nak ke arah itu, which is financial freedom, kebebasan kewangan. So jadi help me in welcoming our guest for this episode, Dr. Nasrikul Afiq. So Dr., apa khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terkejut dengan intro keempat gila. So dengan intro tu lah barulah orang akan hook dan dengar sampai habis. Hopefully lah kan. Okay, so Dr. Nasrikul Afiq merupakan apa yang doktor tulis kat sini, fat label dia lah. Tapi sebelum apa-apa, saya just nak tanyalah. So doktor, hari ini apa khabar? Mungkin doktor boleh kongsikan sedikit update tentang apa yang doktor tengah buat sekarang ini, berdasarkan apa yang telah doktor kongsikan dengan saya tu lah. Mungkin doktor boleh sharekan serba sedikit dengan orang ramai. Hari ini buat apa ya? I don't know, lepas hari ini nak cakap Dia buat apa saya kan? Mungkin boleh kongsikan apa update ataupun projek yang sekarang doktor tengah buat lah. Projek. Terus ni sekarang actually sebenarnya tak ada affiliation mana-mana company. Sebab diri tu pun dah automate. So basically macam kind of like holiday mode. Sorry? Holiday. Wow. So obviously of course we are in the holiday mood kan, sebab apa, raya kan sebulan kan. So of course everyone is in holiday mood lah. Okay, so terima kasih atas update lah. Dan of course hopefully awak yang tengok kita punya podcast ataupun dengar kat Spotify dan sebagainya pun, walaupun dengan holiday mood, tapi masih lagi kita kena hasil lah. Dan saya yakin doktor pun cakap dia holiday, tapi on the side tu banyak hasil yang dia buat tu. Okay. Adalah few project in mind. So itu yang kita nak cungkilkan hari ini. So first and foremost, Dr. Nasrikul Afiq, soalan saya. So saya tertarik tau bila doktor berikan dekat saya, which is funnel builder. Boleh tak doktor ulas sikit apa ni maksudkan dengan funnel builder? Oh, dia funnel builder yang kita start dari mana. So basically funnel builder ni buat sales funnel untuk company lah. Sales funnel untuk company sendiri. Macam sekarang kita orang ada like macam kind of 4-5 project macam tu untuk sales funnel. Okay. So the funnel is to make sure that dia orang punya average order value tu tinggi, dia orang punya LTV tinggi. And then kita dapat charge customer dengan harga yang tinggi tanpa beban dengan customer. Maksudnya customer tu sendiri macam like suka untuk di charge. Faham. Faham.
Especially kita orang nampak pattern tahun ni yang di mana customer dia pandai lah, customer dah start pandai. Okay. So funnel tu kena cantik. Kena cantik in a sense macam flow tu kena cantik so that kita boleh charge customer tanpa customer rasa macam diperbodohkan lah, macam tu lah. Oh, okay, faham, faham. So tu basically funnel builder punya tugas lah. I see, I see. Okay, menarik, menarik. Sebab jarang kita dengar terms atau penggelaran funnel builder ni. Tapi of course, people in the business space mungkin ada yang familiar lah dengan terms ni kan. Okay. So, jadi a follow up question to that is that macam mana doktor boleh dapat ataupun congkil that skill tu? Wih, dapat eh. Ya, sekejap eh. Nak backtrack berapa tahun lepas eh. Sekejap eh. Skill tu macam ni. Masa sebenarnya skill tu like to be honest, masa awal-awal is very random lah. It's very random. Maksudnya kita ada business kita. Masa tu business e-commerce. So business e-commerce tu of course kita start dengan tak sure orang lain tapi I start dengan memang tak ada knowledge, tak ada apa, tak ada ni. I So see. kita pilih market yang susah tau. Okay. Barang RM20 tapi pergi buat sistem agent lah, pergi buat ads lah. Tapi Faham? barang tu RM20 kan. Macam orang lain macam barang dia RM100, RM150, RM200. So nak buat sistem agent atau nak buat ads tu dia ada banyak margin lah. Faham? So kita orang barang RM20. So kita orang punya margin pun kalau contohlah cakap wah, kita punya margin 50% for example kan. RM10 juga. Tak ada. Oh, wow. Dia tak Okay. adalah gempak sangat kan. So kita orang tak banyak choice tau untuk grow that company because of the margin dengan dia punya product punya price. Maksudnya tak market price sensitif kan. Maksudnya naik sikit je orang tak beli. Okay. So kita orang ada masalah tu in the sense of macam satu very competitive, kedua sangat susah nak skill. So, Faham. bila belajar ads tak jadi, belajar agent tak jadi. Depends totally dekat macam content marketing masa tu. I see. Content ataupun organic punya style tak boleh nak push jauh lah macam biasa kan. Faham. Masa tu tengah desperate, jumpalah Russell Brunson. Masa tu Russell tengah famous. Kan? Dia famous lagi masa tu, dia tak famous sekarang lah. Okay. Kan? Jumpa Russell Brunson, masa tu dia macam banyak lah banyak orang macam jual barang-barang simple pun boleh boleh sales gempak. Jadi nanti macam dia boleh spend kat marketing. Kita orang like, macam tak liberin tau. Kan? Macam mana dia spend dekat marketing tapi dia spend yang bisnes tu profit dia tinggi. So Faham. basically in the search of nak bagi business profitable, kita jumpa lah sales funnel punya skill lah. Masa tu lah actually sebenarnya belajar skill sales funnel tu sampai sekarang. Faham, faham. So daripada situlah doktor rasakan this is the one lah, this is the one skill yang you want to go all in dalam skill tu lah, betul? Betul. I see, I see. Then of course, it took years ke doktor untuk you actually understand yang skill ni boleh dimonetize, boleh kita jual dan sebagainya. Tapi it's going to take hard work and also going to take a few years lah, betul ke? I would say ni skill baru lah in term of Faham? kalau in relation to your podcast ni skill baru yang terpaksa ambil lah. Kenapa? Tapi so tak ada lah skill final lah. Okay, faham. Sebab tu sebelum sebelum business macam masa tu jadi doktor, so tak Okay. langsung tak perasan lah cara nak monetize skill lah apa semua tu. So masa kita orang masa macam kita orang take up new skill, lepas tu skill ni jadi kat bisnes kita orang, lepas tu PKP macam biasa. Lepas tu masa tu kita try apply dekat bisnes lain, tiba-tiba yang kita orang apply semua jadi. Masa tu kita tahu this skill boleh boleh dimonetize kan. Faham, faham, faham.
Okay, that's actually very interesting sebab saya banyak dapat doktor, soalan macam ni tau doktor. Which is soalan ni saya tak boleh jawab sebab of course saya pun baru habis degree awal tahun itu. So jadi working experience tu tak ada. So I have to ask people like you lah yang ada working experience kan. Takkan saya nak cakap, oh kau berhenti je kerja. It's not my thing lah. I cannot say that kan. So I need to ask you on this because you have experience working as a doctor, which is a very good job, good occupation kan. So what was it like untuk actually leave your job and then go all in on in your skill? Apa perasaan and was it hard to take the first step tu? Wih, bagus lah soalan lah. Sekejap, sekejap. Kita kena fikir saya nak jawab. Sebab dia macam ni tau, masa kita orang berhenti kerja tu, in the sense of macam kerja tu doktor kan. Berhenti tu sebab anak tau. Sebab I masa. see. Faham, faham. Sebab masa kita orang tak ada anak, nak kau nak kerja sebulan cuti 2 hari pun tak kisah kan. Faham. Sebulan cuti 2 hari, seminggu kerja 96 jam, sebab tu. Wow, okay. Lantak kau lah kan. Nah, tapi bila ada anak dia lain cerita. So Yeah, faham, faham. so masa tu kita rasa macam the current job tu tak boleh nak cater tu apa yang kita nak lah. So that's why kita orang decide to berhenti. Tapi the process untuk berhenti tu, kalau kau tanya aku yang 8 tahun lepas tak senang lah. Okay, Tapi kalau faham. tanya aku yang sekarang dia lain cerita. Nah, lain lah. The reason being is that mesti tau, masa kita berhenti dulu, kita tak tahu nak buat apa. So the process of tahu nak tahu nak buat apa, skill mana boleh monetize, macam mana boleh monetize. Masa tu zaman 8 tahun lepas, benda tu tak popular lagi tau. Faham, faham. So knowledge untuk apa nak buat apa tu tak ada. Okay, I see. I understand what you mean. Faham, faham, faham. So, compared to zaman sekarang, it's like macam student pun dah tahu nak buat TikTok kan. Betul. So, kalau lah kita orang tahu benda tu, at least mungkin aku buat content dululah sebelum aku berhenti. Kan? Faham. To provide some foundation ke safety net ke apa ke. So, Faham. dengan tanya kalau aku tanya akulah, kalau aku yang sekarang ada kat 8 tahun lepas, minggu depan nak berhenti pun boleh. Kan? Betul. Jadi Okay, masa okay. tu start pada scratch, monetize, for example nak dapatkan 4 figures lah punya gaji. It's achievable lah untuk aku dalam masa seminggu. Faham, faham. So knowing what to do tu yang akan menentukan senang ke tak. Faham, faham, faham. Itu satu. Kedua ialah, kalau tanya pasal skill, rasa semua orang ada skill. Semua orang ada Setuju, skill. setuju. Macam apa? Bos cakap tadi masa kat opening tadi, to be honest, semua orang ada skill lah. Skill masak ke, menjahit ke, skill bercakap ke kan. Betul, betul. Semua orang ada skill. It's just that dia orang tak tahu nak buat apa Dengan dengan skill skill tu. tu. Once dia orang tahu nak buat apa dengan skill tu, benda tu jadi senang. Faham, faham. So the knowledge of monetize, cara nak monetize akan menentukan lah sama ada senang ke tak. Faham, faham, faham. That's actually an interesting take sebab of course now with all the experience that you have and you already know what to do, dia akan jadi simple lah sikit nak buat keputusan. Mungkin bukan simple tapi mungkin senang lah sikit berbanding dengan 8 years ago kan. And then the follow up question is sebab saya kerap dapat soalan which is ada orang tanya dalam masa dia tengah bekerja. Dia tengah bekerja mungkin 9 to 5 job ataupun mungkin like you a doctor ataupun mungkin a teacher dan sebagainya. Dia ni dia tahu dia perlukan income tambahan mungkin to pay off the bills and things and whatnot. Tapi persoalannya adalah dia selalu terfikir yang dia kena berhenti kerja dulu barulah dia boleh monetizekan dia punya skill. So what's your take on those kind of people yang tertanya-tanya soalan macam tu? Heavy juga kan soalan ni. Dia kena tanya sebab apa orang tanya saya tak boleh jawapan. I need to have people like you lah. Tak nak relaxing kenapa soalan ni kind of heavy sebab aku punya experience lain lah. Yeah, I understand what you mean.
tapi kalau kalau datang soalan ni, awak sih macam ni lah. Buat buat konten dulu sebelum berhenti. Ini dia, aku tak tahu tak ramai suka buat konten, tak berani buat konten. Betul, Even betul, like, betul. even macam like sepanjang 8 tahun bisnes, mungkin the last 2 years kot aku baru aku buat konten. Oh, Kan? okay. Tak adalah, tak adalah lama sangat. Macam like the last 2 years, so kalau tengok last 2 years tu pun like macam 8, 9, 10 Faham. macam tu. Sekarang ada like macam like 100, so senang kan. So I would say like macam buat some foundation. For example, sekarang senang buat content, ramai buat kelas macam nak buat content, masuk kelas-kelas macam tu dulu. Buat buat some content dulu. In the sense of macam buat content, dapatkan few followers just untuk like macam kita punya safety net, and try untuk review barang-barang dan dapatkan duit dari situ. At least kalau macam contoh, dia dah biasa review barang, biasa dapat payment, meaning that kalau tiba-tiba dia berhenti kerja, kan? Faham. Dia dah buat benda tu, so dia tahu macam, okay, kalau aku ambil bisnes ni, aku dah tahu dah nak review barang tu macam mana. Aku nak dapat payment tu macam mana. The skill of like, paling senang buat content. Okay. Sebab banyak sangat cikgu content sekarang, kan? Betul. The skill of buat content and the skill of selling by review macam kat TikTok affiliate ni semua tu, is very important lah to make sure bila macam contoh, buat dulu, buat dulu benda tu sementara kerja. Sebab buat content kalau tahu sebenarnya tak lama pun, kan? Betul, betul, betul. Buat je tu macam luar waktu kerja, buat tu dulu. And then bila income tu dah sedap, ini dah ikut lah naikkan income daripada side hustle tu, baru all in. Baru macam like hantar resignation later, baru all in dekat kita punya side hustle. Sekarang kita punya side dah jadi main. Dia macam Faham. tu lah. This is bagusnya dengan, I would say bagusnya dengan TikTok ni. TikTok ni tak macam Instagram tau. Instagram ni semua kena fancy. Betul, betul, betul. Dia macam you need a fancy car, fancy dress, bla bla bla, kan, fancy stuff. TikTok ni is like macam kau buat konten dalam kereta pun lepas. Betul, betul. Kau buat konten macam like kita kita ni buat konten sekarang ni pun lepas. Kan? Tak perlu that fancy setup pun. And Betul, betul, betul. Setuju, setuju. and review is something yang macam quite popular lah sekarang. So senang lah, senang. Faham, faham. So once dah ada the safety net ataupun income side hustle dah sama macam main, sila quit main tu lah. Masa tu jangan tak quit pula. Tak, Faham. sebab ramai macam ni lah. Ramai macam, oh, okay, aku buat side dulu. Lepas tu, okay, aku fokus dekat side sangat. Sampai waktu kerja pun fokus dekat side. Normal Faham. lah, normal. Typically macam tu. Lepas tu, tiba-tiba side tu dah sama besar dengan main. Dia cakap macam ni, kalau aku stop main ni, separuh lah aku punya income sekarang. Ya, separuh pun betul. Tapi kau dapat lagi banyak masa nak buat side tu. So, ramai sangat yang macam, oh, aku tak boleh stop dah sekarang. Komitmen aku dah besar. Okay. Faham. Stop je, serius. Nanti banyak lagi, lagi banyak masa, lagi banyak revenue senang nak buat. Faham, faham, faham. Okay. So I agree with that. Basically, what you're trying to say is kalau kita nak simplifikan adalah mungkin kita kena ada the base atau foundation of apa kita nak buat, and then mungkin kita dah start earning a few, you know, we can start bail and mungkin similar to our main income, then we can think about, you know, jumping wholeheartedly 100% ke kita punya selling our skill or side hustle tu lah. What if not that? Dia adalah soalan what if ni. What if, okay, katakanlah there are people yang dia suka kerja dia. Like me, I'm going to be insyaAllah a teacher. So I like teaching. So what if, boleh ke in your opinion, kalau orang ni dia nak kekal working dan side hustle dia kekal side hustle, in the sense that mungkin what he's making dekat gaji kerja dia and side hustle ni mungkin tak sama, mungkin side hustle dia sikit je, tapi it helps in paying the bills, giving more to the family and things and whatnot. So what's your opinion macam tu pula? Sebenarnya tak kisah apa asal dia happy. Ada, kita orang ada kawan yang case, dia kerja bank. So most boleh gaji dia like macam maximum pun 10K lah. Okay. Around that area ke.
dia punya side tu, dia punya side hustle tu, sebulan tu dah six figure tau. Wow. Wow, okay. Tapi dia still kerja bank. Nah, so kalau dia happy, mesti kalau kau happy, okey je. Do what you want, what you love lah kan. Kadang-kadang tu mesti sebab dia balik kepada kita punya mental sebab Macam kalau mental okey, kau happy, okey, simple. Just buat je kan. So betul-betul. That is something that the message yang kadang-kadang I want to deliver as well. Sebab kadang-kadang ada orang yang suka tapi dia rasa macam kalau buat saya rasa ni, oh kena berhenti kerja. And then there's a type of people yang oh berhenti je kerja, lepas tu berfikir. Then which both of them mungkin has a lot to think about first, like before doing any of the decisions. Okay, now coming back to your answer just now about doing content and selling your skill and semua tu kan. There's one question that selalu saya dapat tau, which is soalannya adalah, saya ni muda sangat ataupun saya ni tua sangat untuk start selling my skill, buat content ataupun sell what I know, memasak, menjahit dan sebagainya. So what is your advice to orang-orang yang terfikir benda-benda macam ni? Selalu muda atau selalu tua eh? Selalu muda is basically just macam like dia tak confidence in a few ways lah. Mungkin cara dia ataupun like macam skill dia rasa macam tak gempak macam orang lain. Jadi that's the main question untuk orang muda lah. Biasalah orang baru nak start and everything. Yeah, betul betul betul. To me, ni untuk orang muda lah, advice untuk dia simple saja. As long as ada orang tanya kau soalan dekat benda yang kau selalu buat, macam kan, macam dekat universiti ke, dekat tempat belajar ke, macam dekat, kalau soalan tu kita cari dia, kalau soalan tu kita cari dia. Faham, faham, faham. Ataupun kalau dia je, dia mesti dapat soalan on certain topics so. Faham. So maksudnya macam like orang dah refer kau kan, dan kau pun dah jawab sebab bagi kau senang sebab kau ada skill tu lah kan. So benda tu je dah cukup untuk validate yang sebenarnya kau boleh jual kau punya skill. Faham, faham, faham. Sebab senang je, sebab biasanya macam ni, benda yang kita skillful, benda tu senang lah bagi kita. Faham? Benda susah bagi orang lain. So benda tu yes, yes, ada yes. masak nasi lemak je pun kan. Macam kita masak nasi lemak sedap, orang lain suka masak nasi lemak, tapi nasi lemak kita juga orang minta. Betul, betul. So senang cerita kalau kau nak jual tu laku lah. Dia as it as that, dia tak perlukan macam like validation, degree, certification ke, especially dia baru new skill kan. This is just that kalau ada orang cari kau based on certain skill, maksudnya kau boleh jual. Tu je. Faham, faham. Dia dia kalau orang baru dia rasa macam dia buat tu macam simple je. So dia tak rasalah benda tu macam boleh dijual. Betul, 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 Jadi betul. itulah aku buat ada cerita juga dulu kan. Dia macam aku rasa funnel dia simple je kan. Dia macam start sedar bila macam nak ajar orang lain tu 3 bulan baru dapat. Faham. So aku tahu lah macam oh sebenarnya tak simple kan. So untuk kita yang baru nak start ni, kita rasa benda tu simple tapi orang lain pandang tu tinggi. Betul, betul, betul. That's when yang kita tahu yang kita sebenarnya ada demand ataupun boleh dijual lah skill tu. Faham, faham. Untuk orang tua pula eh, dia rasa macam dia terlambat ke apa ke. Again, it's more like macam kalau kita kupaskan benda tu, it's more like macam dia dah segan. Sebenarnya dia Faham. segan ataupun dia rasa like macam dia tak tahu nak macam buat all this content ke. Communication skill tu tak ada masalah kan kalau Betul macam betul. tapi dia rasa macam tak update ataupun the fear of starting back daripada zero tu memang lah. Dia Faham, contoh faham. kita nampak satu influencer tu power kat Facebook. Power gila. Kat Facebook follower mungkin 200 ribu, 300 ribu. Kat Instagram kosong. Betul. Instagram kosong. Itu kosong, juga kosong. The fear of macam starting back daripada zero itu akan hold back dia orang. Betul, betul.
Tapi sebenarnya tak pun, dia tak start dari zero. Dia dah ada that foundation lah, macam buat content ke ataupun that foundation on certain skill. It's just that dia belajar additional skill tu je. Which Faham, faham. biasanya skill untuk like social media, skill untuk closing, mula-mula macam tu je lah. Faham, faham, faham. It's not like it's too late. It's just that dia orang ada macam apa eh, internal reason behind that. So Faham. untuk orang tua just like macam alah try je masuk ni buat bodoh-bodoh je. Ada je macam contoh Maidin kan, kita tak expect je dekat social media power kot. Betul, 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 betul. Setuju, setuju. So bila dia masuk TikTok tu dia macam weh, orang tua ni aku ni buat aku tak buat TikTok tu malu weh baju lah. So kalau rasa Betul, betul, betul. so jangan risau sangat, try je balik aja. Alhamdulillah. Faham. That's actually a very good point lah, which is I think it's never too early, never too late kot kan untuk do something kan. It's not about age. It's not about age. It's about the confidence inside them. Yeah, betul. It's always about commitment and consistency lah. Sebab of course when you're going to do something, especially selling your skill, even at your job ke, kena consistent lah kan, doktor kan. Betul. So yeah. So right, my next question is, and probably our last question for this podcast lah, because I don't want to take too much of your time. Sebab as fund builder, sebagai orang yang bina funnel, I understand that mungkin every second or every minute is precious lah kan. Okay, so ayat dia kena pusing-pusing bunga-bunga sikit. Okay, so the last question, which is our signature question yang saya selalu memang katanya kepada every guest, tapi saya akan letak a few twists depending on the answers that the guest akan berikan in our podcast lah. So the answer is like this: if Dr. Nasrikul Afiq kena start balik daripada kosong, okay, no followers, no database, no connections, and you only have your experience, adakah Dr. Nasrikul Afiq akan kembali jadi doktor dulu ataupun terus sell your skill? Biar answer dia akan jadi klise nak mampus. So I hope the question is not that hard lah, that not that heavy lah kan. Tak, dia macam ni tau. Macam tadi kalau kau tanya aku yang 8 tahun lepas ataupun 5 tahun lepas, I would say I akan datang balik kerja lah. Datang balik kerja. But not to say that aku kena ada that kind of experience dulu sebelum aku skill. Sebab masa tu aku tak tahu nak buat apa, itu je. Betul. Kan, masa tu YouTube pun tak ada tutorial kan, semua kan. So, to be honest, masa tu kalau kau tanya aku, aku akan cakap jual jadi doktor balik lah kot. Faham. Tapi once macam kau dah lalu that step, you kind of like dah tahu lah nak buat apa. So aku yang sekarang akan jawab macam serious skill je lah kan. Betul. Kalau kau tanya aku yang lama, memang aku akan cakap macam tu. Tapi sebab macam ni, kenapa aku jawab macam tu? Sebab sebenarnya step dia tak susah. Lagi-lagi ada AI yang sekarang. Betul, betul. So macam contoh kan, nak sell your skill, apa-apalah, skill menjahit ke, skill memasak ke, apa ke. Kalau start balik daripada zero, apa yang aku akan buat ialah surely aku buat content. Okay, content. Start daripada zero tu berapa banyak masa ada? Sebulan. Berapa banyak masa ada eh? Let's say, okay, you nak start daripada zero, you memang tak kerja lah. You tak kerja, let's say you have, let's say let's be realistic lah, you have 3 hours a day. 3 hours a day for sebulan ke? For a month. Let's say for a month. Okay. So around 90 hours kat lah. Okay lah, banyak lah. So kalau 3 hours a day, I would say macam ni lah. I akan tengok dulu, I selesa menulis ke, ambil video ke, apa. The reason being is that nak tahu platform apa. Okay, faham, faham. Nak tahu social media mana yang macam I boleh buat. And then
Once dah tahu, macam contoh orang tu pandai cakap ke, orang tu pandai tulis ke, I pilih je lah social media mana. And kalau pandai tulis senang, Facebook ke Twitter. Kalau pandai video senang, Instagram ke TikTok. And Instagram dengan TikTok lagi profitable lah, to be honest. And so, start je cakap pasal pasal apa yang I minat on the first day ataupun on the first week itself, I akan start buat content je. Faham? And at the same time, I akan cari influencer. Masa first week tu, akan cari influencer dalam topik yang I minat. Oh, okay. The reason being is that macam kadang-kadang macam ni, kalau kita masuk tempat baru, macam contoh aku tahu TikTok. So, tiba-tiba aku nak masuk TikTok. So, macam mana nak buat konten-konten kat TikTok ni? Aku cari je lah influencer tu. Macam mana dia Faham? buat? Itu je. Faham? Tapi je tau. Satu masa kau limited lah. Kalau kau nak buat Betul. konten flash, memang lama. So, 3 jam sehari, sebabnya lama dah untuk aku. So, kau cari je. First week je kau cari. Oh, dia buat topik ni. Dapat banyak likes. Kita buat pula. Cuma gaya kita lah. In our own way lah. So macam tu je lah. Faham? Benda tu yang memang aku buat sampai sekarang pun. Faham, faham. So bila kita buat macam tu, dia tak ada masalah sangat in the sense of content aku nak buat ataupun aku nak cakap. Faham, faham. So memang aku ada list, like macam okay, ni list content dan ni dia punya high engagement content. Faham, faham. So aku tinggal cakap dia. So benda tu aku buat dulu. Nombor dua, dalam first week juga aku akan cari benda apa yang aku nak jual. Okay. Dia Benda apa nak jual? Okay. dia can Content, be benda apa nak jual? Okay. Dia can be as low as macam RM37. I would say kalau nak jual skill paling rendah RM37 lah. Rendah lagi benda tu dia jadi tak rasa duit. Betul, betul. Rendah lagi benda tu. Buat panel lah, kau tahu lah price point dia. Tu satu. Ataupun kalau kau macam like aku tak tahu lah nak jual aku murah ni kan, skill tinggi sangat, aku tak tahu aku nak jual murah, kau terus je tinggi. Terus je, ada dua choice kan, sama kau Faham? nak jual murah 37 ataupun kau terus je tinggi. Faham, faham. So like tinggi tu, berapa tinggi boleh pergi? Aku nak pergi 2000 pun boleh. Faham, faham, faham. Kalau 2000 tu kau perlukan seorang dua je. Betul, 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 betul. Kalau 37 tu kau perlukan like macam mungkin 100 kan, which is Banyak lah. untuk orang baru nak start kan, overwhelming jugalah. Ya, betul, betul, betul. Tu satulah. Kedua ialah kalau orang tu dah macam dah memang skill tu kacang bagi dia, biasanya skill dia on the high end tau. Faham? So dia senang nak jual mahal lagi. Dia boleh jadi RM2,000, dia boleh jadi RM500, dia boleh jadi macam tu. Banyaklah, banyak. Kau boleh macam lagi kompleks skill tu lagi senang nak push. Tapi yang penting, it's not about the, yang penting kau kena buat content untuk show kau punya expertise. Become authority lah in the space tu. Walaupun agak susah lah dalam masa Hmm, tu. yeah, yeah, of course. Sangat susah eh sebenarnya. So tu first week kau fokus pada content, Okay. barang apa nak jual, dengan influencer. So, Faham. dia punya content ataupun kau approach dia. The second week will be like macam kalau tak tahu sangat lah nak buat apa kan, kau ambil je Q&A dekat influencer. Okay. Dia orang suka buat NGL, dia orang suka buat macam kan, tempah ada soalan-soalan kan. Kau ambil kau jawab, kau ambil kau jawab. Macam stitch lah. Yelah kot. Okay. Faham, faham. Kau ambil kau jawab, sebab bila bila macam contoh, ada orang kau di influencer, dia jawab. Mereka tak hati orang dengan jawapan dia. Oh, okay, faham. Mesti ada influencer jawab yang dia macam yang tak puas hati lah jawapan dia bukan betul pun. Sebab macam ni, dia punya skill tak tinggi macam kau punya skill tu je. Faham, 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 faham. So, ambil soalan tu, kau jawab pula. I Nak bagi see. dia That's buat. interesting. Yeah, that's interesting. Dia punya skrip juga, itu aku nampak influencer ni jawab soalan ni. Dan ini aku tolong tambah. Okay. Blah, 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 blah. Kau tambah kan. So, aku dapat dari
dia punya follower, kau dapat tunjukkan kau punya expertise. Faham, faham, faham. That's interesting way to do it lah. Ha. So, benda tu kalau buat dalam 2-3 minggu memang nampak terus macam kau ni macam authority lah. Sebab ada follower kau start. Faham, faham. Ha. So, apa lagi? So, fokus kat benda tu. On the third week will be like macam start cakap kau ada benda nak jual. On the start cakap ada benda nak jual, start cakap kau jual boleh banyak. Eh, timing kau nak jual. On the fourth week tu aku jual lah. Faham, faham, faham. So, kalau sebulan macam tu, provided kau macam power dekat closing lah, kau buat lah. Yes, Ha. yes, faham. Kalau tak power dekat closing, kau jual je lah tiap-tiap hari. Faham, faham. So, kalau tak power dekat closing, in the sense macam orang tu memang betul-betul buat start, dia just ada skill dia je. Setiap kali buat content, just buat content lah. Macam, oh, okay, kita sebenarnya ada kelas sebenarnya ni, harga ni. Faham, faham, faham. Tu lagi senang untuk orang yang baru nak belajar menjual lah. I see. Okay. Okay. That's interesting take because yeah, what you said just actually makes sense and especially part yang kita jawab soalan yang ada dekat influencer tu that that's actually I've never thought about that and that's actually very genius way if you ask me lah to quickly show yang kita ni an authority in that space lah. But of course, we need to actually know apa yang kita nak cakap tu betul ataupun tak jugalah kan. Eh, tak kisah pun. Oh, wow. Okay, can you elaborate sikit on that? Tak ada sini tau. Ni dia bergantung kepada di every skill dia ada dua pola tau. Oh, okay. Boleh boleh cakap macam tu lah. Every skill ada dua pola. Satu macam contoh nak nasi lemak sedap. Okay. Satu lagi nak nasi lemak nampak cantik. Tak sedap tu. Eh. Okay. So kalau seorang tu komen kat nampak cantik, kau boleh komen dekat sedap. I see. So go Macam another road jugalah kan, kok-kok kan. Boleh cakap every skill ada dua pola. I see. Dia simple macam ni je. Makanan ada yang sedap, makanan ada yang Yeah, sihat. cantik. Biasanya yang sihat tak sedap, biasanya yang sedap tak sihat. Okay, faham, Dua faham. ada pembeli dia. Every skill dia dua pola. Ada dua pola. Okay. That's interesting, interesting. I learn something new Kalau, every day. ada contoh buat funnel kan. Ada funnel yang macam just nak bagi macam daripada customer tak tahu pergi beli. Okay. Ada lagi satu funnel is to make sure the company tu boleh scale secara profitable. Okay. It's like macam satu kau baru nak kenal, satu lagi kau baru nak kau tengah nak scale. So dia ada banyak pula kan. Macam contoh orang cakap, oh, macam mana nak buat panel untuk TikTok kan, pasti pun cakap kita kena buat all this AIDA and everything apa semua kan. Okay, betul. Lepas tu ada seorang lagi cakap, oh, kalau buat macam tu boleh tapi tak scalable kan dengan produk-produk. Dia macam nak another pola tu je, which is good betul. Tapi dia kes macam makanan tadi lah kan. Yang tak sedap pun untuk diet orang ada orang beli, untuk makanan sedap yang tak sihat pun ada orang beli. Faham? Faham? It's like having your own twist lah to it lah. Yes. Okay. Faham, faham, faham. That's really genius and also interesting sebab kadang-kadang mungkin apa solution yang dah ada tu tak cater to that certain person kan. So, we can always go for that section, segment or you know, like say bola ke arah situ lah. That's really interesting. Yeah. So, I like that. So, okay. So, doktor, kita pun dah sampai dekat penghujung kita punya podcast for this episode. So maybe doktor ada your last words ke to our audience, mungkin ada yang rasa macam ragu-ragu ke ataupun mungkin ada yang nak jadi funnel builder ke dan sebagainya, mungkin ada last words from you. Last word. Entahlah, nak tak ada soalan tanya je lah, nanti aku balas je. Okay, so relating to that, kalau ada apa-apa mereka ni nak tanya dekat doktor Nasrikul Afiq, dekat mana, where can they find you? Dekat mana boleh jumpa doktor Nasrikul Afiq? Twitter pun tak masuk Twitter sebenarnya sebab Facebook pun dah tak aktif sangat dah. Okay,
So mostly dekat Twitter lah. Mostly dekat Twitter, tapi ya kita try nanti kita balik. Kita cuba, kita cuba. So nanti saya akan letakkan Dato' Nazikul Afif punya Twitter dekat bahagian description for you to follow lah. Then I highly recommend sebab doktor ni suka sharing dekat Twitter a lot of things, especially kalau dia reply, you know, yang soalan anonymous question kan. So he really likes doing that. So I've learned a lot from him. So I know kalau awak yang tengok kita punya podcast ataupun dengar kat Spotify ke, akan belajar banyak from him. So, that's all for today's podcast. Dr. Nazikul Afiq, saya ucapkan terima kasih sebab luangkan masa bersama-sama dengan kita untuk this episode. Oh, terima kasih juga sebab menjemput. So it's my honor to jemput someone like you lah sebab you have helped me a lot, and the first time I heard about you is from Lepak Lagu Lutut lah, you know, when you were speaker kan. So if you remember, I was the one that asked you one of the questions lah, kalau ingat lah kan. Nanti lepas ni kita boleh sambung balik dekat DM lah pasal benda tu. Okay, so bagi awak yang tengok kita punya podcast ni, jangan lupa untuk subscribe, jangan lupa untuk kalau you're listening on Spotify to follow, dan of course just to remind you, on the 26th of May I'll be launching this book, Sell Your Skill, and of course nanti Dr. Nazikul Afiq, saya berikan dia satu salinan PDF, I'm hoping a feedback from him lah. Okay, so ni pun reminder sebenarnya dekat doktor untuk bagi feedback ya. So okay, thank you so much. Jumpa dalam episode yang seterusnya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.